Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Izam bin Hamzah, nombor metrik JK 4253/22. Hari ini saya akan membuat pembentangan tajuk tugasan mengenai perubahan politik di bawah British. Pengenalan. Kedatangan British ke Tanah Melayu pada abad ke-18 dan ke-19 telah membawa perubahan besar dalam struktur politik negara. Sebelum kedatangan British, Tanah Melayu diperintah oleh sistem pemerintahan tradisional yang berasaskan kuasa mutlak raja-raja Melayu dengan peranan yang dominan dalam hal ehwal politik, agama dan adat istiadat. Namun dengan kehadiran British, sistem pemerintahan tradisional ini mengalami perubahan drastik apabila kuasa raja-raja Melayu dikurangkan dan digantikan dengan sistem pentadbiran moden yang berpusatkan penjajah. Dasar penjajahan British bertujuan untuk mengawal sumber ekonomi dan menjaga kepentingan politik mereka dan untuk ini. British memperkenalkan sistem residen di negeri-negeri Melayu bersekutu dan sistem penasihat di negeri-negeri Melayu tidak bersekutu yang memberikan mereka kuasa besar dalam hal pertabiran dan ekonomi. Seterusnya, sistem pertabiran berpusat. Kedatangan British ke Tanah Melayu membawa perubahan ketara dalam struktur pertabiran negara dengan memperkenalkan sistem pertabiran berpusat yang lebih teratur dan sistematik. Sebelum kedatangan British, Tanah Melayu diperintah mengikut sistem tradisional yang berasaskan kuasa mutlak Raja-Raja Melayu. Salah satu perubahan utama ialah pembentukan negeri Selat pada tahun 1826 yang terdiri daripada Pulau Pinang, Melaka dan Singapura sebagai tanah jajahan mahkota British. Negeri-negeri selat ditakbir secara langsung oleh gubernur yang berpusat di Singapura, menjadikannya wilayah kolonial yang penting bagi British di rantau Asia Tenggara. Kuasa Raja-Raja Melayu akhirnya dihadkan kepada hal-hal agama Islam dan adat istiadat Melayu sahaja. British mengurangkan pengaruh politik Raja-Raja dengan mengawal hal-hal berkaitan pentadbiran negeri, cukai, hasil bumi dan perundangan. Keadaan ini, keadaan ini melemahkan kedudukan raja-raja Melayu dan sistem politik tanah Melayu dan menjadikan mereka sekadar simbol adat dan agama. Perundangan dan perlembagaan. Kedatangan British ke tanah Melayu bukan sahaja membawa perubahan dalam perlembagaan tetapi turut mengubah landscape perundangan dan perlembagaan negara. British memperkenalkan sistem undang-undang berdasarkan common law Inggeris yang menggantikan undang-undang adat Melayu dan undang-undang Islam yang sebelum ini menjadi asas kepada sistem kehakiman tempatan. Perundangan baru ini menekankan prinsip undang-undang barat yang lebih tersusun dan berlandaskan konsep keadilan serta perlindungan hak individu menurut perspektif kolonial. British juga memperkenalkan undang-undang moden yang memberi fokus kepada kepentingan ekonomi mereka di tanah Melayu. Antaranya termasuk kanun tanah yang mengawal pemilikan dan penggunaan tanah serta akta perlumbungan yang mengawal akta biji timah hasil bumi yang sangat penting kepada ekonomi British. Politik kaum dan dasar pecah dan perintah. Penjajahan British di tanah Melayu bukan sahaja membawa perubahan dalam aspek pertabiran dan perundangan, tapi juga memberi kesan mendalam terhadap struktur masyarakat melalui dasar pecah dan perintah. Dasar ini bertujuan untuk memudahkan penguasaan politik dan ekonomi British dengan memisahkan penduduk mengikut kaum berdasarkan kegiatan ekonomi. Pada, yang, pada masa yang sama, kaum Cina dibawa masuk dalam jumlah yang besar untuk bekerja dalam sektor perlombongan media timah dan perniagaan. Kaum India pula dibawa masuk limitis sebagai buruh dalam sektor perlindungan getah. Kemunculan gerakan nasionalisme Penjajahan British di tanah Melayu telah menciptakan kesedaran politik dalam kalangan penduduk tempatan yang semakin menyedari kesan penjajahan terhadap hak dan kebahagiaan mereka. Ketidakpuas hatian uh, terhadap dasar-dasar British yang meminggirkan penduduk tempatan dan ekonomi politik dan sosial mendorong kemunculan gerakan nasionalisme. Gerakan nasionalisme di tanah Melayu bermula dengan perjuangan menentuk hak, keadilan dan kemerdekaan daripada penjajah. Pada peringkat awal, usaha nasionalisme lebih bersifat sederhana dengan penekanan kepada isu-isu kebudayaan dan agama. Namun, lama kelamaan ia berkembang kepada perjuangan politik yang lebih radikal dan teratur. Proses kemerdekaan dan perjanjian persetuan 1948 Selepas berakhirnya Perang Dunia Kedua, British menghadapi cabaran besar dalam mengawal tanah Melayu apabila Parti Komunis Melayu PKM melancarkan penentangan bersenjata melalui gerakan gerila menentang penjajah. Ancaman komunis ini memaksa British untuk mencari jalan penyelesaian bagi memastikan kestabilan politik dan keselamatan tanah Melayu. Pada masa yang sama, tekanan daripada golongan nasionalis yang menuntut kemerdekaan turut meningkat. Sebagai langkah untuk meredakan ketegangan dan memenangi suara rakyat, Perjanjian Persekutuan 1948 diperkenalkan bagi menggantikan Malayan Union yang mendapat tentangan hebat daripada orang Melayu. Malayan Union diperkenalkan pada tahun 1946 dianggap mengancam kehidupan Raja Raja Melayu dan hak istimewa orang Melayu kerana prinsip kerajaan Jusoli yang memberi kewargaan kepada semua penduduk dan Melayu tanpa mengira kaum. Kesimpulan, sebenarnya perubahan politik di bawah pemerintahan British telah membawa kesan jangka panjang terhadap politik Malaysia moden. Walaupun pengenalan sistem pentadbiran moden telah menyumbang kepada penunjukan struktur kerajaan yang lebih teratur, dan pecah dan perintah yang diserahkan British meninggalkan warisan pemerintahan kaum yang memerlukan usaha berterusan untuk dipulihkan. Kesepakatan antara pemimpin Melayu, Cina dan India melalui Parti Perikatan mengukuh semangat perpaduan dan toleransi yang menjadi teras kepada pembentukan Malaysia moden. Kemerdekaan yang dicapai pada 31 Ogos 1957 menjadi simbol kejayaan rakyat dalam menamatkan penyajahan dan mengukuhkan identiti nasional. Sehingga hari ini Malaysia terus berdiri teguh sebagai sebuah negara yang aman dan makmur meskipun berdepan dengan cabaran politik dan sosial dari semasa ke semasa. Sekian, terima, terima kasih.